Kau dah tahan lu, aku baru nak berhenti. Kalau baru nak berhenti, Zat. Ada tahan pada petrol kau tadi. Bang. Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera. Welcome back to my YouTube channel, Jaka Gaming. So, hari ni kita akan memandu sebuah lori daripada satu syarikat Aman Logistik. Lori yang memandu muatan amat-amat panjang, 8 tayar. Kita tengok macam mana cara pemanduan dia, macam mana cara corner, macam mana cara masuk simpang, macam mana masuk roundabout, macam-macam lah. Jumpa tengok lah, macam-macam ragam tu ada. Tapi ini adalah permintaan penonton. So kepada anda yang mana berminat dengan lori ataupun apa sahaja cadangan you all nak saya memandu, komen di bahagian bawah. Alright, kenal tak lori siapa ni? Komen di bahagian bawah. Alright, selamat menonton. Jangan lupa subscribe. Bang, saya berlupa. Let's go. Assalamualaikum dan selamat datang. Welcome back. Hari ini kita akan memandu sebuah lori abang idola kita. Punya lori sahabalan. Kita bawa lori ni. Lori ni memang ada dekat luar sana, tuan-tuan. Jantra pejuang, jantra pejuang. Dah mula keluar dah, dah mula keluar. Berat ni tak ada. Tak ada escort, tak ada escort dapat. Tak ada escort, tuan-tuan. Tak ada escort. Tak ada escort cu. Panjang cu, tak ada escort cu. Apa pun, selamat datang ke semua dengan jalan jam. Ya Allah, petang-petang ni nak pergi mana? Kaya Cina kot, kan? Allah, jalan lama pun jam teruk tak? Kita nak naik highway. Kita nak naik highway, kan? Saya cakap hari ni kita nak naik highway, tuan-tuan. Kita nak naik highway. Dan muatan kita amat-amat dahsyat hari ni, tuan-tuan. Panjang lain macam ni, tuan-tuan. Panjang. Muatanku tak seberat cintaku padamu, tuan-tuan. Jarang-jarang saya bawa muatan panjang macam ni. Allah, beratlah, tuan-tuan. Macam ni lah cari makan Nak delivery mana bang? Nak delivery ke Pulau Pinang, tuan-tuan. Nak pi Pinang, tuan-tuan. Daripada Negeri Sembilan nak pi Pinang. Nak pi Pinang, tuan-tuan. Daripada Negeri Sembilan naik highway, tuan-tuan. Tak tahu sampai tak sampai. Kalau tak sampai tadi kita akan berhenti dulu, tuan-tuan. Buat highway tu, Kalau pi Johor tak ramai sangat orang kata Kalau main belah Kedah ni banyak orang kata Mungkin balik raya Cina kot. Assalamualaikum, abang. Waalaikumsalam. Selamat datang, geng. Selamat datang. Welcome to the stream, geng. Abang Barasyat. Panjang, tuan-tuan. Kepada anda tahu, ini adalah syarikat apa, tuan-tuan. Ini adalah daripada syarikat Aman Logistik, tuan-tuan. Apa tu sekejap beritahu aku? Aman Logistik, bawa barang apa? Barang ni, tuan-tuan. Beam konkrit. Nampak, rung? Kita bawa bin. Bawa apa tu panjang je? Kita bawa bin konkrit, Kalau buat jambatan ke, macam orang buat jambatan MRT, LRT tu kan? Kita bawa bin konkrit tu lah, geng. Panjang, tuan-tuan, panjang dah lah, panjang tak boleh laju pula. Geram, tuan-tuan, macam ni lah rasanya aku, tuan-tuan, depo geng, roundabout pula. Macam mana ni, tuan-tuan, masuk roundabout, tuan-tuan, mana saya nak pusing roundabout ni? Pelan-pelan. Bagi lalu asap. Aku takkan takut jambatan dah. Takut tiang lampu. Ya Allah. Mampir dah aku. Tak nak bang. Abang sabar. Panjang ni bang. Sabar. Kena bulatan pula dah. Aduh. Apa pun sabar atas. Semua welcome to the stream, geng. Udah naik atas divider, geng. Naik atas divider ni jalan. Ya Allah. Sudah. Aku nak jalan macam mana ni, geng. Jalan lah bos. Bos. Jalan-jalan, kereta depan jalan panjang ni bos. Kereta depan jalan panjang ni. Apa lah tau sebut. Welcome to the stream, geng. Alah, sorang-sorang tu tuan ni, aduh. Alah, tak ada escort, lepas kita tuan ni. Lepas tuan ni. Aduh, lagi tak ada. Santai gila kan ni tuan ni. Uish, polis. Ini santai gila. Ada santai gila. Ui, jangan asal tak masuk highway. Asal dia bagi jalan kampung ni. Pisang boh kalau masuk jalan kampung. Apa-apa sama datang. Macam dengan real tak, tuan? Apa rasa macam dengan real life lah? Macam dengan betul lah. Dia punya color dia tu, Macam dia punya color dia tu. Dia punya kehijauan pokok-pokok dia tu, Kehijauan pokok-pokok dia tu. 900 hari. Ni ada jual apa ni? Oh, pelam. Oh, ni lah tasik yang dia orang mancing tu, geng.
Oh, inilah. Dok tarik saya, dok manci kat sini lah rupanya. Apa pun sahabat datang semua, tak apa hari ni kita bawa you all jalan-jalan. Jalan belakang, tuan-tuan. Kita main jalan belakang hari ni, tuan-tuan. Nampak je macam ni, tuan-tuan. Tapi ni rindu tak, tuan abang ni? Rindu anak, rindu bini, eh. 2 minggu dah tak balik, tuan-tuan. Ni tak bawa, bini tak bawa, geng. Muatan panjang tak bawa, eh. Aduh. Lah dari tu lori tak ada aircon ke? Tak ada aircon. Aircon ada tapi tak open nak kuat eh. Muatan besar belakang. Tak boleh nak buka aircon kuat sangat. Oh, dia bagi kita masuk airway kot ni. Masuk Rafael, masuk. Kita masuk highway Rafael, masuk highway Rafael dapat. Bukan highway ke? Bukan highway lagi lah ya. Bukan highway lah. Mana highway ni? Ya ambil ni mancak makan buah limau lah tuan eh. Tapi betul lah geng eh. Saya dah makan buah limau 2 biji eh. Boleh lah cakap Cina sikit-sikit tuan eh. 2 biji. Baru 2 biji makan. Ini bawa untuk projek jalan lah. Betul. Jambatan. Projek jambatan geng. Kalau hampa tengok, barang yang saya bawa ni adalah untuk buat jambatan geng eh. Untuk buat, bukan jambatan lah. Jambatan eh. Macam kau buat. Macam kau buat apa tu kau buat jambatan MRT, LRT. Enjin kancil kau buat slow. Woi, panjang woi. Berat. Tak boleh laju berat. Muatan ni bahaya. Saya kalau laju-laju lagi, kepala sampai dulu geng eh. Belakang tertinggal eh. Tak ada pernah buat MRT ke LRT ke saya tak tahu lah eh. Daripada Penang tu direct woi, P ke Langkawi. Pak. Berapa kos dah rasa-rasa kalau buat pilihan Langkawi eh. Tengah lep tuan eh. Allah. Hai abang. Hai sabri eh. Box 40 ada tak? Box 40 tak ada lagi. Tak ada lagi. Ada yang baru ke? Ada lagi. Kat Penang tuan eh. Penang. Sampai Pulau Penang tuan eh. Sampai Pulau Penang. Dapat tuan eh. Dapat Pulau Penang. Pak Beralang satu brother. Let's go. Pulau Penang eh. Maklumat. Ada kereta api Tanah Melayu bosku. Nampak tak geng eh? Maklumat kita dekat Pulau Pinang eh. Pulau Pinang jambatan baru siap ada kereta api lagi kat tengah-tengah. Dapat. Order eh nampak tu. Sampai kat mana tu? Alok start 50 kilo. Apa-apa sahabat datang semua. Oh. Boleh buka dah kot. Banyak. Kita buka ah pintu atau buka? Banyak dah. Alright, gerak dulu. Hey. Balik raya sudah lah. Bawa macam-macam ni balak. Penuh lorio. Aduh. Thank you untuk 50 bintang eh. Udah lah. Balik raya dengan barang semua cukup. Betul lah eh. Highway sibuk sekarang ni eh. Highway sibuk. Lori belakang bawa apa tu? Oh tak tahu lah lori. Captain. Hello there. Terima kasih untuk 50 bintang. Terima kasih eh. Thank you so much eh. On the board asal jam eh. Tak eh. Arah ni. Bah Penang eh. Bukan nak buang bang. Tengok belakang ada Bah Penang eh. Bah Penang dah sampai dah tuan eh. Semua welcome to the stream geng geng dalam muatan berat ni. Ahmad Dahsyat tuan-tuan eh. Ahmad Dahsyat welcome to the stream. Masuk dalam pan ikan kecil ni pulak kasi tau eh. Standby. Kita nak belok kiri dapat. Lampu merah hai. Tak. Rasa sangkut tiang tu saja saya. Apa nampak tiang tu?
kan? Nak kita pecah saya, geng. Macam mana saya nak masuk simpang ni, geng? Kalau mai kau sini. Oh. Macam mana nak masuk? Susah ni, geng. Tak. Okay. Nak masuk jalan tadi viral tuan eh. Jaka, ya, what up, brother? Okay. Okay, this one. Okay. Langkah sembok boleh kot. Selamat datang, Luban. What up? Okay. Makan. Makan. Udah. Ya, amat-amat dahsyat tuan-tuan. Lepas tuan-tuan eh. Betul lah orang cakap. Kerana namu Malaysia, geng eh. Bos. Eh, Penang nampak, Penang. Ah. Ayah gila ya. Udah, Penang yang tuan-tuan, kita kat Penang ni. Dari Perak. Hai, selamat datang Zulkifli daripada Perak. Welcome to the stream. Ah. Ronda tahan lu, aku baru nak berhenti. Kalau baru nak berhenti sat. Ada tahan pada petrokau tadi. Nampak dah. Kena dah. Info baru. Lepas pada bulatan roundabout tu hati-hati. Abang P baru parking. Baru parking dapat eh. Sekejap kita parking dulu sekejap eh. Penang tu, area Penang. Kita dekat Penang tuan eh. Kita akan berhenti dulu kat sini maghrib tuan eh. Maghrib. Yang paling penting confirm dia kena saman tuan eh. Confirm kena saman. Sembang tak mau lah tuan eh. Terima kasih.